tolong sampaikan salam bola jaring I dekat dia. Sebab berangan sangat nak tubuhkan pasukan bola jaring lelaki. Lepas ni, dah tak ada peluang lagi dalam hidup you kan? Mama jangan risau. Sebab Tina ada umpan baru untuk dapat-dapat. Umpan baru? Why don't we have a friend in that? The battle of sexes? May the best win. Bila korang free? To have that match. Saya tak boleh kompromi dengan pasukan lemah. Kalah atau menang, ada pertandingan. Suka tak suka, awak keterima cabaran ini.